saya mesti cuba. Dan bila kita nak sharing dengan orang, kita tak boleh sharing dalam keadaan menipu pula. Dan sebab saya punya cara, walaupun benda tu mahal ke, bagi saya, saya nak sihat. Bila Mr. Jeremy cerita dan saya amati betul-betul dia punya kelebihan di situ. Jadi, mesti tu, saya kan dia ada suara dalam dan dia ada yang sekeping di tangan. Yang suara dalam tu saya tak pakai tau. Okay, sebab dia Mr. Jeremy cakap kalian tumpul lampu, apa, misai ke apa ke. Jadi, saya tak terfikir dekat situ. Sebab saya rasa agak tak sesuai saya nak pakai suara dalam tu. Jadi, bila apa yang saya buat, saya kan ada pakai big contour. Mula-mula sekali, waktu malam saya tidur tak pakai big contour tau. Tetapi, saya letak max steel tu di bahagian dekat sini. So, mula-mula cuba letak dekat press. Sebab nak berjalan, sampai saya ingat benda tu hilang ke mana tau. Sebab dia, benda tu mahal. Jadi, kita kena cari-cari kok ada. Lepas tu, dah sudah tu, waktu malam saya cuma masa first day tu saya letak dekat bahagian ni. Letak sahaja. So, saya tak ada klipkan apa-apa ke dengan apa-apa lah. Jadi, dia letak waktu saya tidur, saya letak. So, esok tu saya bangun. Saya rasa macam, apa sahaja tak rasa nak ketuk-ketuk. Tak. Saya akui badan saya memang banyak angin . Kalau saya massage ke apa tu memang ada angin tapi tak keluar kentut. Tetapi bila pakai max steel, rasa macam macam tu. Sebab saya pernah melalui, pernah sekali saya makan durian sikit je. Tetapi saya kena macam pedih hati tau. Saya pergi hospital, saya pergi klinik, doktor check dulu saya balik ke, dia terus check, dia kata, ush, awak punya perut ni macam ada angin yang tengah berpusing-pusing tau. So, dia bagi ubat angin. So, maksudnya saya dah tahu dah badan saya memang ada banyak angin. So, apa yang berlaku daripada testimony max steel, dulu biasa saya pergi masak, dia kata dekat sini macam ada bengkak tau. Bila dia urut, orang yang tukar urut, dia kata sini you banyak angin. So sekarang selepas saya pakai max steel, benda tu dah tak ada lagi. So saya ni, mesti saya tentu ke lah. So sebab apa? Satu, saya belilah satu dulu sebab saya nak cuba. Saya kira bila saya bagi dekat Faizal, dia letak berkata-kata. Dia kata ini benda ni mahal, tak sebelah saya pakai. So hari ni dia tengah pakai tu, nanti boleh tanya dia. Satu malam saya buat. Lepas tu saya rasa sedap ke. Badan tu yang akan rasa beza. Jadi cerita ni dengan kusyuk je sebab saya rasa. Kalau orang yang tak beli, dia tak rasa. Sebab saya dah rasa macam ada perbezaan selepas saya guna max steel. Jadi siapa yang belum ada max steel, saya galakkan dibeli kerana selepas saya belajar dengan Mr. Jeremy dan saya ada tengok juga, saya Google tengok apa kelebihan max steel kita. Memang orang kata apa, bukan nak puji tetapi saya dah lalui. Memilikilah paling tidak satu sebab saya memang gunakan benda ni dan sebelum testimony saya, testimony anak saya, Cherry Berek Nadia, dia sampai pergi klinik dan saya pun suruh letak. Bila dia letak dekat perut dekat pusat dia, perut dia dah tak sakit. Jadi saya kata nak ambil benda tu sangat mahal. Sebab dah kena hati-hati yang bawa pergi mana-mana. Sekarang saya pun kena tandakan dekat mestir tu. Jahit ke apa, sebab semua sama saja kan. Sekarang kita jumpa sekeping, ini aku punya. Sudah, benda tu kan mahal. Kalau aku tak punya punya pula, jadi saya tandalah sikit. Jahit sikit ke dengan benang putih, bawa sini yang tu saya punya. Jadi, pakailah max steel Pakai max steel untuk diri sendiri. Untuk diri sendiri. Dan apa yang melalui cakra yang belajar, saya pun ada belajar juga. Jadi saya akui lah, gunalah max steel untuk sementara kita
hidup eh, kita nak sihat, duit boleh cari. Tapi kalau dah sakit, apa pun tak boleh buat. Kerana saya baru dapat berita daripada kawan saya, berusia 31 tahun, anggota polis eh, stroke. Seorang bersukan dengan orang, main gym, tapi dah stroke sekarang. Saya pun saja-saja juga, tapi dia orang ni bila dah sakit, agak sukar nak terima benda-benda macam ni sebab dia hanya cuma percaya hospital je. Okay, tak ada apa daripada saya. Sekian masih.